السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada pagi ini kita dapat bersama dan kembali membacakan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Dan insya-Allah pada pagi ini kita akan baca sambungan dari surah Al-A'raf. Bermula dari ayat 28 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا فعلوا فاحشه قالوا وجدنا عليها اباءنا والله امرنا بها قل ان الله لا يامر بالفحشاء اتقولون على الله ما لا تعلمون قل امر ربي بالقسط واقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بداكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلاله انهم اتخذوا الشياطين اولياء من دون الله ويحسبون انهم مهتدون يا بني ادم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين sekali lagi kita ucapkan syukur setinggi-tinggi syukur, puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Hari ni hujan, uh, hujan lebat kan ni. Uh. Allahumma sayyiban nafi'an. Semoga Allah taala curahkan curahan yang baik. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat uh, musibah wabak daripada kita. Ni. Eh. Kalau dulu ingat kena nak angkat musim panah. Nah, dulu kan dia musim sejuk dia makin mudah. Wabak ni merebak. Sebab dia lembab. musim panas, dia angkat wabak tu. Tapi, kita pun tak tahulah. Cuma, semalam berlaku di Kedah. Air. Kepala apa? Kepala air. Turun daripada Gunung Jerai. Dia kepala air ni heran juga kita. Nah, nak kata, kalau kita kata tadahan sifat gunung ni dia tidak tadah dia sifat gunung ni dia dia memuncak kan kalau kita kira tadahan ni air banyak ni dengan tadahan mana bila, bila banyak kalau corong tu sikit-sikit-sikit jadi banyak ada air bertakung tu logik juga kan ha. dan kalau kita tengok di bawah ni pun Paling-paling tadahan kita kita tengok air longkang, air sungai, kau jadi lalipah. Tapi tak ada lah dengan sifat dia begitu. Bu. Nah. Jadi sifat kepala air ni Wallahu taala alam dah. Macam mana dia boleh turun dengan banyak tu? Padahal nak kata hujan sebanyak mana di puncak tu kita pun tak tahu. Curahan di atas tu tidak lain dan tidak bukan kita kembali kepada ayat-ayat Allah dialah yang menurunkan hujan tak ada orang yang tahu bila nak turun mana nak turun banyak mana nak turun Allah Taala dia wallahu yuqaddiru eh, Allah Taala mentakdirkan kullu semua perkara kadar ketetapan banyak mana panjang umur mana banyak rezeki banyak mana air turun banyak Semuanya dalam ilmu Allah Azza wa Jalla Jadi kita sebagai hamba ni Mengambil uh, Bertepatan dengan akidah Keimanan kita kepada Allah Tuhan yang maha berkuasa Maka kita mohon kepada dia lah Untuk melindungi kita Menjaga keluarga kita Menjaga negeri kita Daripada segala Musibah dan malapetaka Ya. Yeah. Ya. kita tahu kepala ini dekat dengan pangan menjadi di Ampang. Di hmm. langan, eh. hmm. Kalau hujan yang tak ada lah. yang menjaga tu, hmm. itu ada sirin dia. Dia lepas air. Dia lepas air. Ha. Ha. Dia tak itu, dia apa, ha. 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 Ha anda kan. Semoga Allah taala lah. Kita tengok pun dengan lumpur, Dengan kereta pun habis kena. nak Allah bukan ada air takung Ha. Ala kita ni macam sebut kita tadi ha, banyak-banyakkanlah berdoa kepada Allah. Baik. <tuh> ayat hari ini ayat 28 dari surah Al-A'raf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa idza fa'alu dan apabila mereka melakukan perbuatan yang keji. Siapa dia mereka di sini? ialah orang-orang yang tidak beriman. Apa dia perkataan keji mereka? Kalau disebut dalam tafsir ni berkaitan dengan sifat mereka tawaf dalam keadaan bertelanjang. Ni. Eh? Berkata Imam Mujahid berdasarkan ayat ini kanal musyrikuun يَطُوفُونَ bil baiti umra Adalah orang-orang musyrik mereka ni tawaf di Ka'bah dalam keadaan bertelanjang. Bertelanjang. Nah, ha. natufi, yaqoolu natufi kama wali waladat ummahatuna. Dia kata kita tawaf seperti mana ibu kita melahirkan kita. Ha. Tawaf seperti ibu kita melahirkan kita. Fatadha'ul mar'atu 'ala farjiha an-nis'atan aw an-nis'ata aw Dan para wanita meletakkan menutup kemaluan mereka dengan sesuatu. Jadi dia tutup betul-betul hak tu ya dia tutup dan nah, lain anak dia pun pergi dalam keadaan haba, seperti mana dia dilahirkan maka Allah taala turunkan ayat apabila mereka melakukan perbuatan yang keji yakni orang musyrik mereka buat tak betul eh? dan ini termasuk daripada talbis iblis qultu berkata ibnu kathir kanatil arab ma ada quraishun adalah orang arab kecuali quraish ha kecuali quraish quraish ni kira bangsawan dia penjaga dia ada pakaian dia yang pakai dia je pakai baju waktu tawaf ha dia ni ha, kan? Tidak disiplin Tapi sebab dia ni Dia kira bangsawan ha, Kayangan lah Bahasa kita lah ni Geng-geng kayangan lah. Orang lain tak dapat dia dapat ha, Orang lain tak boleh pakai baju dia je boleh pakai baju ha, Orang lain zalika. Mereka mentakwilkan Perbuatan tersebut Annahum la yatufuna fi thiyabin Allah fiha Iaitulah mereka mentakwilkan Bahawa mereka tidak boleh tawaf dengan pakaian yang mereka berdosa dengannya Dari pakaian tu kan kamu buat maksiat Jadi waktu kamu nak tawaf kembali kepada Allah Buang segala pakaian kamu Tawaflah seperti mana kamu baru dilahirkan. Ha. Ayat tu bunyi comel. Comel bunyi ayat tu. Seperti mana iblis kata kepada Nabi Adam dan Hawa, "Inni lakum la minan nasihin." Aku ni nak bagi nasihat je. Ha. Je tu tak tahan. Nak bagi nasihat je. Ha. ni mereka kata kepada orang-orang lain daripada Quraisy kamu dulu Kamu buat dosa dengan pakaian kamu Lalu bila kamu datang ke Mekah Dan kamu tawaf di Kaabah lucutkanlah pakaian yang selama ni kamu berdosa dengannya Tawaflah seperti mana kamu baru dilahirkan oleh ibu kamu ha, Nampak ayat tu? Comel Sebab comel tu lah kita panggil talbis Talbis-talbis ni dalam bahasa Arab. Talbis Iblis. Kita terjemah sebagai tipu daya. Tapi tipu daya ni sebenarnya tak berapa tepat lagi nak menggambarkan sifat tipu daya tu. Sebab tipu dalam bahasa Arab ni dia panggil Al-Kadhib. Al-Kadhib. Kadhib ni tipu daya. Tipu, menipu, menipu. Bohong ni dia panggil Al-Kadhib tipu daya pula dengan helah dan sebagainya dia panggil makar. Wa makaru wa makar Allah. Mereka melakukan tipu daya dan Allah membalas tipu daya. Tapi makar dengan kazib orang tahu benda tu tipu. Talbis ni tipu daya dalam bentuk me mengelabui. Ha, tipu daya bersamanya mengelabui Ataupun memberi kesamaran Daripada perkataan lubsun Lubsun ni pakaian kita Jadi kita tutup keaiban kita Dengan kita pakai pakaian Padahal dalam ni Ada kurak lah, ada kudih lah, ada gapa benda buruk lah Jadi kita pun tutup aib kita nampaklah cantik Haa gitu jadi uh, al talbis ni ialah dia memakaikan tipu daya itu dengan nasihat yang baik. Ha? Muslihat, eh? muslihat. Tipu muslihat. Tipu muslihat ni uh, muslihat, tipu muslihat tipu yang ada masalah hak kali tipu, <tipu muslihat ni ha. Oh. Allah Allah boleh jadi boleh diterima tipu muslihat tapi tipu muslihat ni nampak macam tipu untuk benda baik oh. kalau masalah hak tipu muslihat tapi kita ni istilah pun tak itu mana cuma orang Arab, Arab dia bahasa Arab ni konsisten dia, jadi Talbis asal daripada benda hak buruk dipakaikan dengan alasan yang baik. Ah itu talbis. Benda yang buruk dipakaikan dengan alasan yang ba yang baik. Macam-macam. Orang alim diuji dengan talbis. Padahal dia tu riak. Tak kamu sebenarnya bukan riak. Ha kamu buat ni nak suruh orang contohi kamu. Jadi gini ni. Jadi dia pakaikan alasan yang baik sehingga orang tu kata tak apalah kita buat amal nak tunjuk kat orang pun tapi sekurang-kurangnya orang boleh ambil kebaikan daripada kita. Ha. Itu dia panggil talbis. Ditalbiskan para penguasa. Kita baca baru ni talbiskan para penguasa. Jangan kamu pergi jumpa dengan rakyat biasa. Sebab apa? pimpinan ni dia kena ada izah kemuliaan dia jadi kalau kamu duduk bercampur dengan orang hilanglah kemuliaan pemimpin bila hilang kemuliaan pemimpin jadi tak ada orang nak ikut kamu nah, jadi jangan pergi jumpa dengan rakyat biasa duduk dengan orang, orang, kebasaran je akhir sekali dia tak tahu apa tu kesusahan dan itu dia panggil talbis dia memakaikan dengan alasan yang baik Ha. Macam orang mengumpat juga, mengumpat. Eh, eh, apa dia? Ha. Oh, dia panggil bahasa kita gak kiah lah dak kiah. Eh. Mak kiah kan? Ha. Oh, kiah ni tak tahu siapa-siapa. Eh, kiah. Aku ni bukan nak mengumpat, tapi nak bagi tahu je. Ha. Ah, ni aku nak nasihat ni. Bukan nak mengumpat. Ha ah, tu dia panggil talbislah tu. Talbis ni memakaikan alasan yang baik untuk perkara yang buruk. Apa yang syaitan buat kepada orang Quraisy ialah talbis. Tawaf dalam kelan telanjang. Semua orang kata buruk. Tapi dia memakaikan dengan alasan yang baik. Apa dia alasan dia? Ah ha, kita dah sebut tadi. Kamu dulu pakaian tu kamu buat dosa. Jadi bila kamu tawaf di Kaabah kamu nak bersihkan dosa maka buanglah pakaian kamu tu tawaf lah kamu sebagaimana kamu yang baru dilahirkan oleh ibu kamu Bahasa Abu putih dia kata make sense Ah ha, nampak macam lah, betul juga kan ha maka berlakulah begitu Kecuali Quraisy Quraisy ni wahumul humus yatufu fi thiyabihim kecuali Quraisy mereka ni penjaga Kaabah ni mereka ada pakaian untuk tawaf dan sekiranya dia beri pinjam pakaian tersebut kepada orang lain orang lain tu boleh tawaf pada pakaian itu dia ada pakaian khas untuk orang Quraisy selaku penjaga Kaabah kalau orang lain pinjam pakaian tersebut dan kuraisy bagi boleh. Kalau tidak mereka tidak boleh pakai apa pun pakaian. Ya. Eh? Dan sehinggalah mereka menutup kemaluan mereka sahaja orang lain terbuka. Wa aktsaru ma kana ya tuffna uratan bil-lail. dan mereka kata pula kebanyakan wanita dia tawaf di waktu malam supaya orang tak nampak eh? tapi dia tawaf dalam keadaan tidak berpakaian lah macam tutup kemaluan dia saja dan mereka tawaf di waktu malam lalu aa, amalan yang mereka lakukan ini mereka sandarkan yang mereka dapati daripada ibu bapa mereka mereka sandarkan kepada syariat Allah inilah kebanyakan yang musibah berlaku buat tidak ikut syariat tapi lama kelamaan bila jadi kebiasaan sehingga dianggap sebahagian daripada syariat Lalu apabila mereka tawaf dalam keadaan bertelanjang dan mereka dapati amalan ini sudah dilakukan oleh nenek moyang mereka lalu mereka berkata qalu wajadna 'alaiha aba'ana kami dapati datuk nenek kami mengerjakannya atau tak apa lagi dia kata wallahu amarna biha dan ini adalah perintah dari Allah adat dianggap ibadat asal asal usulnya amalan nenek moyang. Tapi kerana sangka baik dia kerana kepada nenek moyang, dia kata takkan nenek moyang kita buat benda tak betul. Mesti ada perintah Allah yang mereka dapati mereka buat cuma tak sampai kepada kita. Ha. Sebenarnya mereka buat tu adalah perintah dari Allah. Cuma kita tak jumpa perintah tu Takkan nak kata mereka tu saja-saja buat Biasa dengar ada alasan macam tu Biasalah Inilah kebanyakan yang musibah berlaku Nah ha, Tambah pula dia buat-buat-buat dia tepek benda Dia tepek apa? Tepek tau tepek Dia tampal ha, Dia Matannya matan Matan ni maksud apa? hadisnya perkataannya bukan hadis perkataannya dia reka sendiri ataupun kata-kata hikmat yang dia ambil kemudian dia tampalkan nama Nabi di situ ni ni Nabi kata habis cerita jadilah hadis ataupun dia susah pagi baca surah ni esok tengah hari baca surah ni begini baca surah ni lepas tu dia tampal nama kata Syekh Mutawalli Syarawi tak dia kata syekh kata ni. Padahal dalam kitab mana syekh kata tu? Tak ada rujukan. Tak ada apa. Ha, yang lebih berat sebagaimana mereka ni kata wallahu amarna biha. Benda ni sebenarnya Allah bagi tahu. Mana dalilnya? Oh cari dalil. Memang tak jumpa lah. Tak, tak semua benda kita nak cari dalil. Ha, bahasa dia lah. Kan? Sikit-sikit dalil, sikit-sikit dalil untuk nenek kita buat lama dah dia tu. Dia jumpalah tu dalil kita yang tak jumpa. Ha. Dia jumpa dalil kita tak jumpa. Tapi bila kita tanya dalil mana yang dia jumpa, tak boleh bagi tahu. Jadi ni musibah. Musibah bila? Bila sesuatu yang mereka dapati daripada nenek moyang mereka, lalu mereka kata ini adalah perintah Allah kadang-kadang ha, kadang -kadang orang duduk mengajar tu cakap macam-macam ha, pagi buat begini petang buat begini amalan tu begini macam-macam ha, amalan sebenarnya petua petua orang-orang tua mahu ambil pula kitab tajul muluk ha, ambil kitab sihir kitab perbomohan padahal dia firasat lalu dia anggap sebagai ni adalah mimpi yang benar sebab datang daripada tok pakai serban dan mulutnya senantiasa berselawat bahaya ayu masyarakat semoga Allah taala bagilah hidayah dan petunjuk kita kata macam ni pun dah menongkat arus orang kata macam-macam pula lepas pada ah, ustaz ingat dia pandai sangat dan sebagainya tidak isunya Sesuatu yang nak disandarkan kepada Allah mesti ada bukti yang jelas, dalil yang kukuh barulah kita kata. Kalau tidak kita menyerupai orang-orang jahiliyah. Di mana-mana di mana mereka melakukan sesuatu yang mungkar tapi mereka menganggapnya baik dan mereka kata itu datangnya dari perintah Allah. Benda ni isu tipikal biasa dan sebenarnya mudah difahami tapi oleh kerana ada watak-watak yang tegar di atas perbuatan ini dan mereka pula memiliki pengikut yang ramai yang bila mana tegur mereka bantah balik dan sebagainya dengan alasan-alasan yang tidak berkaitan tak hormat ulama lah tak hormat guru lah perasaan pandai lah macam-macam akhir sekali amalan yang tidak bersumber kepada dalil yang sahih bertebaran dalam masyarakat siapa puncanya orang-orang yang berwatak agama tapi sebenarnya mereka tidak berpandukan agama jadi petua boleh jadi petua orang-orang tua lalu dianggap sebagai hadis seperti hadis walaupun dia tak kata hadis tapi dia punya amal tu macamlah amalan tersebut sunnah ha, macamlah amalan tersebut sun sunnah banyaklah petua-petua basuh uri ha, letak paku basuh uri letak pensel nak suruh anak jadi pandai ni bila kita tanya Nabi tak pernah ajar Oh pok pok dah sikit-sikit dalil-dalil laku Ni siapa dia ajar letak paku tu orang-orang tua dulu Mesti dia tahu buat apa Rupa-rupanya dia tahu buat apa Sebab zaman dulu Banyak anjing ke banyak serigala ke banyak binatang Kalau tanam tu dia bau Jadi dia korek-korek balik Letaklah paku tak nak dia bagi gigit benda tu Nah, orang kita mari intikot lain pula letak pensel nak suruh anak jadi cerdik. Ah. Macam-macam lah Amalan-amalan sumbernya adalah amalan orang tua. Pokok kita siapa dia dah? Nah. Ha baru ni ustaz yang sebut tentang amalan orang-orang orang-orang Malaysia Ustaz Fashan. Nah. Dia kata ada seorang kumpulkan Jampi yang ada di Nusantara ni 2000 jampi. Sebahagian besarnya jampi ni sampai meletakkan kedudukan orang yang membaca tu sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila kita tegur ke apa dan sebagainya, oh tua dulu. Dah buat lama dah kita, baru belajar sikit nak tegur dah. Kita bukan nak tegur sebab nak bantah saja-saja tak kita kalau betul dalil ada kita nak buat kan cuma isunya jangan sandar kepada Allah dan sandar kepada agama apa yang bukan berasal darinya baik benda clear tak ustaz-ustaz lain pun cerita benda lama dah kita dah ulang-ulang tapi itulah nak memberikan kefahaman tu bukan benda mudah semoga Allah taala taufikkan kita semua para asatidah kita, para guru-guru kita, para pemimpin masyarakat, para pengkuliah, para penceramah, para pakar motivasi dan seluruhnya untuk kembali kepada wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala dalam beragama. Dalam urusan dunia tak ayat tanya wahyu pun tak apa ikut mulah. Tapi dalam urusan agama kita kena tanya wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi wa iza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Allah suruh kami buat. Kata Allah, "Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha." Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya Allah sekali-kali tidak menyuruh mengerjakan perbuatan yang keji. Allah tak pernah suruh buat benda keji. Macam mana Allah mengatakan Allah Taala suruh telanjang? Nah. Kita orang Islam tak pakai baju juga, cuma tak pakai pakaian berjahit sebab tu lambang kemewahan. Tapi Allah benarkan kita pakai sehelai pakaian atau dua helai, izar dengan rida bagi lelaki. Nah, jadi itu syariat Syariat ni mesti jalan kebaikan Takkanlah syariat nasuh kita ni bertelanjang Semua orang boleh tengok aurat Sedangkan ada perintah dalam agama Supaya menutup aurat Okay Lalu Allah subhanahu wa ta'ala kata Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun ta Yang ni bahaya Patutkah kamu mengatakan terhadap Allah apa yang kamu tak tahu? Kamu kata Allah Ta'ala suruh. ...mu tahu mana Allah Ta'ala suruh? Berani-beraninya kamu berdusta atas nama Allah. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ta Cuba bayang. Bila seorang berdusta atas nama Nabi. Nabi kata orang ni telah mempersiapkan tempat baginya dalam neraka tiba-tiba orang ni berdusta atas nama Allah oh dahsyat eh tak berasa tak berasa takut ke rakyat amali pelik-pelik sikit-sikit. rakyat ni agama kita suruh bila sebut agama kita suruh berarti Allah Ta'ala yang suruh sebab sifat agama adalah mentaati perintah Tuhan mentaati perintah Allah. Tak berasa takut ke bila kata sesuatu dalam agama sesuatu yang tidak ada di dalamnya? Sehingga Allah Taala kata ataqulu 'ala Allah ma la ta'lamun. Apa kamu kata kepada Allah apa yang kamu tak tahu? Ha? Jadi kena beringat. Siapa-siapa yang berdusta dalam agama sebenarnya dia telah berdusta atas nama Allah. Dan kalau berdusta atas nama Nabi pun Allah murka Apatah lagi berdusta atas nama, Al, nama Allah jadi jangan berkata dalam agama sesuatu di luar daripada batasan apa tu wahyu. Kalaupun ada kaedah-kaedah fiqhiyah dia datang bersumber kepada wahyu. Ni dak ikut suka dia je buat amalan tu kata agama suruh. Buat amalan ni kata agama suruh. Hatta pergi doa di kubur, pergi ziarah kubur. Nah. Doa kubur tak apa lagi, ziarah kubur tak apa lagi. Tapi dia jadikan macam pesta. Setahun sekali mesti berarak pergi ke kubur tu bagi salam, kemudian berdoa minta kepada tuan kubur tu Ini adalah perkara yang jauh sejauh-jauhnya daripada petunjuk agama Tapi bagi orang yang buat dia kata ni adalah sebahagian daripada agama Tak kata takut dia tentang ayat ataquluna 'ala اللَّهِ ma la ta'lamun apa kamu berani berkata ke sesuatu terhadap Allah apa yang kamu tak tahu? Nah, no. sama juga kita akidah ahli sunnah wal jamaah, golongan salaf ni, alaman haji salaf. Dalam memahami ayat-ayat Allah, tak berani kita nak ubah makna dia. Oh, sebenarnya Allah Ta'ala sebut istawa. Tapi sebenarnya makna dia bukan bersemayam Istawa ni maknanya berkuasa. Ha, sedang Allah dia tidak bertempat, dia duduk di mana-mana. Beraninya kamu boleh tukar, adjust, modify kefahaman terhadap ayat-ayat Allah dengan begitu mudah. Ne? Sedangkan kalau dia kata wallahu taala alam. Ayat ni bunyinya macam tu. Cumanya kita nak faham macam tu wallahu taala alam bunyi gaya dengan sikit tapi sebaik-baiknya ialah ahlu sunnah wal jamaah golongan salaf dia kata kalau Allah dah kata macam tu begitulah yang kita beriman dengannya takkan kita nak kata sesuatu yang Allah taala tak kata nanti kalau tidak kita jadi ayat berkata sesuatu ke atas Allah dan tanpa ilmu jadi batu golongan salah ni paling selamat. Dia yang paling selamat. Paling alim, paling selamat. Orang yang paling alim adalah orang yang paling selamat. Orang paling selamat mestilah didahului dengan ilmu. Apa dia? Dalam berinteraksi dengan ayat-ayat Allah, mereka tidak berani mengubahnya. Kalau Allah kata begitu, begitulah dia datang. Habis tu nanti kalau Allah kalau kamu kata Allah bersama ayam seperti sifat makhluklah dia. Yang tu wallahu taala alam. Ne? Kata bila Philip ayat yang Allah taala Dr. Bila Philip dia ayat ke Arab putih tapi saya translate ke Melayu sebab tak ingat hak asing Inggeris dia kata gapo. Tapi makna dia saya tahulah. Dia kata apa? Sentence satu ayat yang Allah dah full stopkan dia. Maka janganlah pula kamu letak koma. Allah Ta'ala tak titik full stop, noktah tapi kamu pergi tarik sikit, buat koma sambung pula ayat maknanya apa? Allah kata setakat tu je kamu pula pergi sambung Oh Allah Ta'ala kata macam ni, full stop habis, berhenti, ini Allah Ta'ala kata beriman dengannya, jangan cakap lebih dia pun letak ekor sikit titik koma tak sebenarnya ha. Akan tetapi Namun lantaran itu Macam-macam lah dia panggil penghubung kata Penanda wacana dia Dia letak Allah Ta'ala dah kata full stop Ayat-ayat tentang Allah clear ala na'alallahi ma la ta'lamun Yang kamu letak koma dan sambung lagi ni Apa kamu nak kata terhadap Allah Sesuatu yang kamu tak ada ilmu tentang ni jadi paling selamat adalah golongan salafus salih. Golongan ahli sunnah di atas mana hajj salaf. Apa saja datang dari Allah. Titik orang Indonesia kata. Titik full stop. Itulah yang Allah Ta'ala nak. Jangan pula kita sebenarnya begini. Memanglah dalam sunnah ni macam ni. Tapi ah gini, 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 gini. Macam-macam pula dia tapi dia tu. Ya? Allah Ta'ala tak bagi hukumnya wanita nak pergi haji tak boleh kalau pergi tu kena ada mahram dia pun kena sikit ha, boleh kot ha, kita ejah lah orang ni jadi suami dia kau kita letak dalam visa ke lagu mana kau benda yang Allah Ta'ala dah full stop lagu tu kenapa kamu nak ejas ejas tak tak Allah Ta'ala alam jadi sifat Mungkin kita tak ada lah tawaf bertelanjang Tak ada lah amalan Quraish Tapi yang dinyatakan di sini sikap dan sifat Apa dia? Mula-mula dapat daripada nenek moyang Kemudian dia kata ni adalah ajaran Tuhan Dan dianggap sebahagian dari agama Lalu Allah Ta'ala kata Mu ni berani kata terhadap Allah ni Apa yang kamu tak tahu Bila Allah Ta'ala kata lagu tu kena datangkan dalil sebab tu fungsinya dalil adalah membuktikan dakwaan kalau tak ada dalil macam mana nak bukti dakwaan tu benar nescaya orang akan kata apa yang dia nak kata jadi kena ingat bila orang minta dalil bukan kerana orang nak tunjuk pandai bila orang minta dalil bukan sebab orang nak balah dan bergaduh bila orang minta dalil bukan sebab nak berhujah siapa betul siapa salah tak. Bila orang minta dalil adalah untuk membuktikan dakwaan. Sebab dia kata sunat buat amalan macam ni. So kita minta dalil sebagai bukti dakwaan tu betul. Kenapa kita minta? Sebab kita takut perkataan itu pendustaan terhadap Allah dan Rasul. Jadi sifat orang yang minta dalil ni orang kadang-kadang tak suka sikit-sikit dalil, sikit-sikit dalil. Apa-apa ni. -apa. Lepas tu dia buat apa tu? Dia ejek pula orang minta dalil. Lepas dia kata kita ni ada seorang ustaz baru ni share, orang share video. Kita ni tu nenek kita dulu buat betul lah dah. Kita kena ikut je malah umur amalan kita ni kalau kita buat ikut tok nenek kita dia sambung sambung macam mana maknanya amalan kita buat tu 70 tahun 80 tahun gabung dengan hak nenek tok nenek kita buat 70 tahun lagi jadi 140 tahun nilai amalan kita kalau hak sebelum lagi tu buat tambah lagi 70 tahun 210 tahun nilai amalan kita buat Maknanya kita dapat pahala banyak daripada Allah. Pasal apa? Sebab kita ikut nenek moyang kita. Dan mereka ni buat betul dah. Tiba-tiba ha, mari orang, -orang baru mengaji ni. Orang, orang tua kita tak betul berlaku dan sebagainya. Dia baru buat-buat. Maka dari sudut logiknya. Dia baru beramal 20 tahun, 10 tahun baru. Jadi. Kesimpulannya. Jangan lawan nenek moyang kita buat. Dia buat betul lah kedah ada ustaz royak lagu tu ha, kena kuk molek tu ustaz Hashimi tak kata lagu tu cuma menakalkan quoting ada seorang ustaz tu nama, -Nama apa dia ustaz tu ha? nama -Nama -Nama? eh nama apa dia tak ingat apa Azizul Az tak ingat dah ada pakar subang besar pakar boleh dia kata ya Allah ha, Nanti carilah tuan-tuan carilah. Eh? Tahu lah Naqsyabandi macam-macam. Eh? Ha, kita tak boleh famouskan nama dia. Nanti sibuk silap, silap orang cari dia jadi famous, tak payah. Oh, kita tengok dalam itu dia pun sikit orang tengok. Ha. Tapi orang tanyalah betul lagu oh, ni. Oh kata dahsyat. Key point dia ialah ataquluna alallah ma la ta'lamu apa kamu berani berkata terhadap Allah apa yang kamu tak tahu kata lalu Nabi SAW kata ni ambil intinya orang musyrikin dulu dia kata apa ni ni Allah yang kata bagi tahu dia berani jua nama Allah sebab dia ni penjaga Kaabah tengok bahayanya orang-orang agamawan dalam dalam coating dia dalam dalam pengikat kata agamawan Bahayanya mereka ialah Mereka memiliki Apa tu Orang memberikan kepada mereka Autoriti dalam agama Agamawan ni Kena hati-hati Kena beringat benar eh, Saya pun terima kasih pada Para jemaah yang duduk dengar Kalau saya ada salah Dia orang tegur Pasal apa itu menunjukkan kita ni bukan orang yang berautoriti penuh kadang-kadang ada salah kadang-kadang ada silap betul Alhamdulillah itu nikmat. tapi kalau dia menganggap dia memiliki autoriti penuh orang ustaz rakyat betul belaka dia pun tak cek apa yang ustaz bagi tahu tak semak balik akhirnya wujudlah amalan-amalan yang mengarut dalam masyarakat bila diselidiki sumbernya dari agamawan ingat orang duduk kedai kopi laki-laki boleh ke nak cerita nak cipta amalan-amalan agama tak ada ha ustaz pakai jubah pakai serban tak cakap sedap oh, dia orang ni ya. ini yang berlaku kepada Quraisy. Quraisy dia penjaga Kaabah dia jaga kaabah dan bukan setakat tu Allah dah tunjukkan kekuasaan dia waktu abraha nak serang kaabah Abu Abdul Muttalib kata apa adapun kami adapun kami hanya nak ambil unta kami kaabah tu ada penjaga yang menjaga dan melindunginya maka datang burung ababil habis semua sekali mati bergelimpangan Orang oh, Quraisy rasa mereka benar. Masyarakat-masyarakat lain pun anggap oh, Quraisy ni benar. Jadi apa saja datang daripada Quraisy dianggap ini adalah petunjuk daripada Tuhan. Ha. Jadi bahayanya watak-watak sebegini. Bukan tak nak bagi ikut agama Wan, bukan. Cuma bersikaplah kritis Dalam menerima sesuatu amalan dalam agama Itu sahaja Kita bukan suruh balah Kita bukan suruh bermusuh Ustaz-ustaz tu pun kita sayang Sebagai sadar agama dengan kita Semoga Allah memasukkan kita semua ke dalam syurga Tapi yang kita nak agak bersikap kritis Dalam menerima amalan Jangan main asal orang atas Kita share, kita forward Asal ada hantar Share forward oh, Lepas pada tu Bila orang tegur Saya sebenarnya nak tanya Itu tu share tu Kalau salah tegur lah oh, Salah lagu tu tu Patutnya kamu selidik dulu Sebelum share Ni orang tu boleh jadi Hak orang selidik tu Sepuluh orang Hak orang tak selidik Ambil bulat-bulat Yang kamu bagi tahu Ada seratus orang nak, nak, nak cari mana lagi seratus tu Ha, jadi sebab tu kita kena hati-hati sebelum daripada share ke orang Ni, ni habis orang dah kita share Konon-kononnya Syekh Mutawalli Konon-kononnya Syekh tu, konon-konon Syekh ni Konon-kononnya hadis Tapi rupa-rupanya dia adalah amalan palsu Bahaya kan? Qul amara Rabbi bilqista Katakanlah Tuhanku menyuruh berlaku adil dalam semua perkara. Wa aqimu wujuhakum dan menyuruh supaya kamu mengadap muka dan hati kamu kepada Allah dengan betul pada tiap-tiap kali kamu mengerjakan sembahyang. Eh? Wadu'uhu mukhlisina lahuddin Dan sembahlah dia Dengan mengikhlaskan okay, Amal ugama kamu Kepadanya semata-mata Jadi Allah Ta'ala ni dia tak pernah suruh benda Benda buruk Ni ingat mualik tu Qul inna Allah la yakmur bil Ataquluna 'ala Allahi, ma la ta'lamun qul amara rabbi bil qist Allah ni bila dia suruh dia suruh dengan keadilan Allah tak pernah suruh benda hak tak betul Takkanlah kita kata benda ni betul tiba-tiba Allah Taala tak tahu lebih daripada kita Takkanlah kita lebih tahu daripada Allah mustahil ya Dan Allah tak pernah menyuruh benda yang buruk Kau ingat tu pegang kalau tiba-tiba kita terbuat sesuatu yang buruk. Lalu kita kata ni semua ni sebab Allah takdirkan aku buat macam tu. Betul ayat tu. Tapi kalau dia maksudkan bahawa perbuatan buruk dia tu kerana Allah suruh dia buat benda buruk. Allah berkehendak tu sebab dia sebenarnya tak nak buat benda buruk, Allah yang suruh dia buat benda buruk. Lalu dia kata benda ni Allah dah takdirkan berlaku begitu itu adalah kefahaman yang buruk terhadap Allah atau buruk sangka terhadap Allah Jangan pernah menyandarkan perkara yang buruk kepada Allah Betul baik dan buruk datangnya dari Allah Tapi ayat ni kata kul innal la ya'muru bil fahsya Allah tak pernah suruh buat benda buruk Mencuri tak? Kan? Kamu mencuri Kamu mencuri, merampok Orang kata berhentilah daripada perbuatan merampok Aku tak boleh nak buat apa dah Pasal apa tu, buat aku lagu ni dah Dia hak tentukan aku ni jadi pencuri Ayat tu Pada beriman dengan takdir betul dah Tapi ayat tu seolah-olah juga menatapkan bahawa Dia ni tak berkehendak nak buat benda maksiat dan jahat dia terpaksa buat kerana Allah tentukan dia begitu. Maka tu adalah buruk sangka dengan Allah. Kerana Allah Azza wa Jalla tidak pernah menyuruh manusia buat buruk. Kalau mencuri, jangan marah ke Tuhan. Betul lah Allah takdir. Tetapi Allah tahu kenapa dia mentakdirkan begitu. Niat ayat Tuhan suruh jangan curi. Mengikut lah apa-apa, pergi -apa. curinya tak semayang bila kita kata semayang lah dia kata tahulah mendoa supaya Allah Ta'ala jadikan aku ni orang yang semayang ha, dia Allah Allah eh jadi maknanya selama ni ni mu tak semayang ni sebab Tuhan tak uwi mu semayang lah tak pernah Allah Ta'ala tak, tak uwi eh. kan saya ingat saya, saya sebut dulu Perkataan yang saya sebut dan saya nak kena betulkan balik lah. Saya, saya betul dah balik tapi okay, kita ulang balik. Pernah saya sebut kata, siapa-siapa yang tak mengaji Quran, maknanya orang ni Allah Ta'ala tak nak dengar Quran daripada dia. Ayat tu bunyi macam ayat menggetarkan jiwa. Ayat tasawuf, ayat sufi. Jawapan dia, Allah tak pernah menghalang manusia daripada buat ibadat Yang menghalang manusia adalah dosa-dosa dia sendiri Dia tak bangun malam dan sebagainya Dia kata tak tahulah Allah Ta'ala tak jadikan aku Aku berkocid jahat dah tak bangun juga Allah Ta'ala tak nak aku bangun malam Jangan kata lagu tu Sebaliknya kita kena istighfar kepada Allah Betul sifat kita tak bangun malam berlaku dengan takdir dari Allah tapi jangan kata Allah Ta'ala yang halang kita kerana apa? yang menghalang kita adalah dosa-dosa kita Adapun Allah Ta'ala ni dia bagi asbab banyak dah kadang-kadang dia rasa bagi rasa nak kecil kita bangun tengah malam tapi masalah lepas kecil kita tidur balik kenapa? kadang-kadang dia sedarkan kita tengah malam tapi kita tak bangun kita tidur balik lepas tu kita dah kata Allah Ta'ala tak bagi Mu bukan pengsan, mu tidur balik. Lepas tu dok kata Allah Taala tu, tak yang menghalang kamu daripada dosa-dosa kamu, yang menghalang kamu daripada beribadat dan berbuat baik adalah dosa-dosa kamu. Jangan sandarkan keburukan itu kepada Allah. Allah ni maha pengasih lagi maha penyayang Allah ni maha pengasih lagi maha penyayang Kan hadis kata Kalau kita datang kepada Allah sejengkal Allah datang sehasta Jadi mana ayat kamu Allah Ta'ala halang kamu buat ibadat Kamu yang tak pergi pada Kalau kamu datang kepada Allah sejengkal Nabi kata Allah dekat kepadamu sehasta Kamu datang kepada Allah sehasta Allah dekat kepada kamu sedepa kamu datang kepada Allah berjalan, Allah dekat kepada kamu berlari. Allah lebih suka dengan taubat hambanya daripada seorang lelaki yang jumpa unta dia yang hilang di tengah padang pasir yang dia hampir-hampir mati disebabkan kehilangan unta. Allah lebih suka ibadat kita daripada kita sendiri. Bukan kerana hajat dan perlunya Allah kepada amalan Tak Tapi kerana Allah menyayangi hamba-hambanya Jadi jangan sangka buruk terhadap Allah Sebaliknya memperbanyakkan istighfar Di atas kekurangan yang berlaku pada kita, pada kita. Astaghfirullah, astaghfirullah Kalau tak berlaku juga selepas istighfar Istighfar lagi Tak berlaku juga lepas istighfar Istighfar lagi Sebab apa? Sebab Allah tidak pernah memungkiri janji Cuma boleh jadi kamu belum sampai Kepada tahap yang Allah kehendaki Dan ingat Allah tidak pernah suruh buat benda buruk Ingat eh Allah tak pernah suruh buat benda buruk Andai kata dulu kita baik Tiba-tiba lah ni kita jadi orang ahli Dulu orang Aku panggil Orang baik lah Kemudian jadi tiba-tiba Dia jadi orang yang jahat Kata apa, mulu dulu baik aku jumpa. Tiba-tiba hari ni jadi jahat lagu ni ni buat apa. Dia kata, "Ah, kamu jangan persoalkan aku. Ini semua Allah dah tentukan." Seolah-olah <laughs> Allah Allah suruh dia jadi jadi jahat. Ini sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis kursi, "Faman wajada khairan falihamdillah." Wa man wajada ghayra dhalik fala yaluman illa nafsah Siapa yang mendapati kebaikan pujilah Allah betul Allah bagi kebaikan tapi kalau dapat selain daripada kebaikan jangan dia cela melainkan dirinya sendiri Eh Allah tidak berbuat zalim walakin wama dhalama humullah walakin kanu anfusahum yadzlimun akan tetapi mereka lah yang menzalimi diri mereka sendi sendiri Allahu Akbar jadi bagaimana eh mintalah kebaikan dari Allah minta taufik jangan putus asa minta taufik antaranya doa kita nak baca waktu eh? doa qiyam qiyamul lail eh? kan Allahumma rabb jibrail wa mikail wa israfil Ya Allah, Tuhannya Jibril, Tuhannya Mikail, Tuhannya Israfil, Fatiras Samawati wal Ard, Pencipta Langit dan Bumi, Alimal Ghaibi was Syahadah, yang mengetahui yang ghaib dan tersembunyi. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Engkau lah ya Allah yang menentukan antara hamba-hambamu Apa yang mereka perselisihkan Engkau lah yang menentukan hak mana baik, mana buruk. Engkau. Orang selisih ni selisih banyak. Tapi engkau, Ya Allah, yang menentukan. Ihdini lima khutuli minal haqqi bi'idnik. Tunjukkanlah kepada aku kebenaran, petunjuk engkau tu. Pada apa yang diperselisihkan tu, tunjuklah kami kebenaran. Eh? anta tahkumu bain ibadika kerana engkaulah yang memberikan petunjuk bukan kita kita tak ada kuasa minta dengan Allah tundukkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala jangan sombong dalam agama sehingga seolah-olah kita memiliki lesen besar dalam agama nak menentukan siapa ke syurga siapa ke neraka amalan mana betul amalan mana tak betul nak Amalan mana besar pahala amalan mana sikit pahala tak ada dalam agama ni kita hanya mengikuti perintah Allah Inna akramakum indallahi atqakum orang yang paling baik di sisi Allah ialah orang paling patuh kepada Allah ha. justru jangan tiba-tiba kita buat lalu kita kata eh, takkan Allah Taala tak terima Ayat tu ialah ayat yang kita letak hukum pada Allah. Mana boleh kita ni tertakluk kepada hukum Allah. Allah tak tertakluk kepada hukum kita. Tiba-tiba kita kata takkanlah Allah Taala nak tolak. Takkan Allah Taala tak terima. Eh, ni kamu letak hukum pada Allah. Takkanlah Allah Taala nak tolak. Maknanya kamu kata Allah takkan tolak. benda ni kamu letak hukum pada, pada Allah. Tak boleh. Kita kena cari apa yang Allah Ta'ala hukum. Allah Ta'ala kata dalam ni, salat. Kita pun salat. Allah Ta'ala kata, zakat-zakat. Hak Nabi kata tu pun berdasarkan wahyu dari Allah. Kalau Allah tak bagi tahu kepada Nabi, Nabi SAW pun tak akan kata. Banyak soalan orang tanya Nabi. Nabi tawakuf dulu. Nabi tak jawab lagi. Sehingga turun wahyu, baru, baru, baru Nabi jawab. Pasal apa? Takutnya kepada Allah. Jadi kena beringatlah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kama bada'akum ta'udun. Sebagaimana dia telah menjadikan kamu pada mulanya, demikianlah pula kamu akan kembali kepadanya. Jadi demikianlah kamu kembali kepadanya. Nah. Jadi Berbalik kepada soal tawaf di kubur, tawaf di kubur, tawaf di Kaabah bertelanjang seperti ibu yang dilak, ibu yang melahirkan kamu, maka yang itu tidak berlaku. Yang berlaku kamu akan kembali sebagaimana kamu dilahirkan ialah waktu kamu mati. Ha. Waktu kamu mati dan kemudian kamu akan dibangkitkan kembali masa itulah baru kamu betul seperti mana ibu yang baru, dilahirkan oleh ibu bertelanjang masa itu tak apalah orang dah, orang dah ikat kain kapal letak dalam kubur kemudian bangkit besok kamu seperti ibu dilahirkan yang tu betul tapi kalau kamu nak bawah di Kaabah bertelanjang alasan seperti ibu baru melahirkan kamu maka itu adalah perkataan dusta terhadap Allah. Okey. Berkata qatada bada'a fa khalaqahum wa lam yakunu shay'an thumma dhahabu thumma dhahabu thumma yu'iduhum. Jadi Allah memulakan mereka, Allah menciptakan mereka, kemudian mematikan lalu mengembalikan mereka seperti mana dia datang buat kali pertama kama bada'akum ta'udun dan dalam hadis yang sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ya ayyuhan nas wahai sekalian manusia kamu semua akan dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan berkaki ayam bertelanjang dan tidak berkhatan seperti mana kami mula menciptakan kamu pada kejadian yang pertama, begitulah kami kembalikan kamu pada kejadian yang kedua. Bererti kita akan bangkit semula di alam akhirat nanti seperti kita lahir ke dunia. Macam mana sifat dia? Tak pakai kasut. Ada dak budak lahir-lahir tengok kasutlah kaki dia? <t recognise> tak ada kalau ada tu terlekat dalam perut mak tu tak operate lana ada mak tu kena operation nak buang nah ha. ha. tengok-tengok scan baby dalam perut eh, eh nampak baby pakai selipar lah <tuk> <tuk> tak ada ha, kalau ada jenis lagu tu tu ha, Wire dia shock <tuk> maknanya bukan selipar tu ada benda lain dah tu ha. ataupun dia tengok-tengok pakai baju tak ada sebagaimana kita lahir tu Begitulah juga kita dibangkitkan kembali. Ha hufatan kata Nabi, kaki ayam uratan tidak berpakaian ghurla. Kalau lelaki ni ada lagi kulit kulit kemaluan dia yang dia khitan dia buang tu. Bila buang tu kita panggil khitan buang. Tapi bangkit akhirat ada lagi kulit, tu, ada pula kulit tu seperti mana kamu baru dilahirkan. Ni Hmm. Kemudian fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dhalalah. Satu sebahagian daripada umat ini diberi hidayah petunjuk oleh Allah dengan diberi taufik untuk beriman dan beramal salih Wa fariqan haqqa alaihim ad-dhalalah. Dan sebahagian lagi yang ingkar berhaklah mereka ditimpa kesesatan tapi dalam bracket syekh kita ni tulis dengan pilihan mereka sendiri. Mana jangan salah kepada Allah. Allah tetapkan tentukan. Tak betul. Allah yang menentukan. Tapi asbab dia nah asbab dia ada jangan kamu marah kepada Allah. Kerana Allah tidak pernah suruh kamu berbuat ya, keburukan. Jadi fariqan hada satu kumpulan dapat petunjuk. Wa fariqan haqqo alaihi mudhallalah. Satu kumpulan berhak mendapat azab. Sebabkan mereka ni sesat. Sebab apa? Allah Taala kata, "Innahu muttakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah." Kerana mereka menjadikan syaitan itu pemimpin mereka yang ditaati selain Allah. Jadi kalau kamu betul dengar Allah Taala tak sesat. Lah ni masalahnya kamu pergi dengar syaitan. Nah, jangan sandar kepada Allah. Sebab sebenarnya Allah dah bagi kamu fitrah. Manusia kan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Kuma min mauludin illa yuladu al fitrah." Tidak ada seorang pun daripada anak yang lahir kecuali dilahirkan atas fitrah kedua ibu bapa dia lah yang menjadikan dia ni Yahudi ke Nasrani ke ataupun Majusi eh? jadi yang ubah mereka daripada fitrah adalah syaitan jin dan manusia ni Adapun Allah Allah Ta'ala tidak pernah suruh melakukan keburukan kalau dia tanya pula habis tu kenapa Allah Ta'ala benarkan biarlah semua orang beriman Ha yang tu jangan letak Allah pada hukum kita. Dia berkehendak untuk menguji manusia. Dia berkehendak wahadainahun najdain. Allah berkehendak dia bentangkan kepada manusia dua jalan, jalan baik, jalan buruk untuk uji manusia. Allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi Allah berkehendak nak uji sebab tu kita dalam keadaan macam ni. Jangan persalah kepada Allah. Bukan Allah Taala tak boleh bagi hidayah kat kita boleh. Allah Taala kata walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Kalau Allah berkehendak semua manusia ni boleh jadi orang beriman. Tak perlu susah-susah. Kalau Allah Ta'ala nak, semua orang boleh beriman. Tapi Allah lah yang berkehendak menciptakan manusia untuk diuji. Allah nak uji manusia. Jadi dia bagi akal, dia bagi pendengaran, di mana Lala kali? Akhirnya dia bagi hidayah Quran, dia bagi petunjuk, dia utuskan Rasul. Ha, ni manusia ikut. Tapi boleh je kalau Allah Ta'ala suruh semua manusia beriman Tapi tak Allah berkehendak untuk menguji manusia Kenapa kita kata gitu? Sebab kita faham berdasarkan dalil-dalil Al-Quran yang kita sebutkan tadi Jadi yang salah silap mana salah silap? Jangan jangan apa? Jangan celah Allah Ta'ala Jangan celah takdir Silap dia ialah Kamu ikut syaitan Innahum muttakhadhu asyayaṭīna awliya min dūni <coughs> Sebab apa? Kamu sebenarnya ikut syaitan. Ikut syaitan tu tak apa lagi. Wayahsabū annahum muhtadūn. Dan mereka sangka dengan mengikut syaitan itu mereka mendapat petunjuk. Oh, dia sangka sebenarnya ni ni. Kau ha, ni tak oh, betul je. Mana pendamunan dalil tak ada, tak tapi ni lah betulnya. Siapa yang menggambarkan mereka mentalbiskan mereka mendapat petunjuk, sedangkan mereka menyimpang daripada petunjuk Allah syaitan. Dan di jalan kita nak selamat, kita dah sebut semalam berpegang teguhlah pada Quran dan Sunnah. Itulah yang menyelamatkan kita daripada gangguan syaitan. Sebut semua baca zikir pagi petang berlindung dengan Allah daripada syaitan buat amalan-amalan mengikut sunnah berlindung dengan Allah daripada syaitan berpegang teguh dengan dalil apa yang Quran bagi tahu kita buat apa yang Quran tak bagi tahu kita tawakuf mana kita tak buat demo nak buat ikut demo lah tapi kita tawakuf pasal apa selama kita belum pasti dia datang dari Allah kalau dia datang daripada syaitan Boleh saja orang anggap dia ni mendapat hidayah Sebab ada sifat talbis di situ Ni dalil Quran kata Innahu muttakhadhu syayatin awliya amin dunillah Tanda ayat ni Ayat mana ni? Ayat surah Al-A'raf Nombor ayat berapa? 20 eh 30 eh, Ayat 30 Ayat 30 Innahu muttakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah. Mereka menjadikan syaitan itu pemimpin-pemimpin yang ditaati selain Allah. Tapi dalam keadaan tu dia tak rasa dia ni ikut syaitan. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Dan mereka menyangka mereka sedang mendapat petunjuk. Dia sedang ikut syaitan. Tapi dalam pala dia, dia sedang mendapat petunjuk. Ah, ini bahaya Pasal apa? Pasal dia tidak kembali kepada Quran dan Sunnah Jadi yang boleh membezakan Mana betul petunjuk original Dengan petunjuk palsu Petunjuk syaitan Petunjuk yang ditalbiskan ini Pembeza dia ialah Al-Furqan Al-Furqan tu apa? Al-Quran Dalam bahasa Arab Al-Furqan tu lah pembeza Makna Al-Furqan tu Pembeza Membezakan antara mana hak syaitan Mana hak Allah Apa dia? Quran Kembali kepada Quran Di saat itu kita boleh membezakan Antara yang benar dan yang buruk Tapi dalam masa yang sama Kena minta betul-betul Petunjuk dari Allah SWT Sebab dialah yang memandu kepada kebenaran Nah, jadi kalau kita minta, kita usaha, kita ikhtiar agar kita berada di dalam kebenaran, insya-Allah Allah Azza wa Jalla mentaufikkan kita. Tapi kalau kita sekadar sangka kita berada di atas petunjuk bila orang tanya mana dalil Quran tak ada mana dalil hadis tak ada bila kita kata jangan dia kata mu ni buruk sangka kepada ustaz aku mu ni oh, sangat kepada ustaz aku ni ha. kita bukan beci kepada ustaz demo kita nak tahu petunjuk tu betul ke tidak ha, dibimbangi tersalah sebab dalam Quran sebut ada orang sangka dia dapat hidayah tapi sebenarnya dia ikut syaitan kenapa boleh jadi gitu sebab itu adalah talbis iblis itulah yang kita nak suruh kembali kepada Quran dan sunnah sangat tu bukan kita nak rakyat kita ni hebat tak kita nak orang Islam ni berada di atas petunjuk yang benar Berapa sama orang sangka dia dapat petunjuk ni dalam soal kepimpinan, dalam soal politik. Dia sangka dia lah betul begini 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 begini. Tapi Quran kata kalau lagu tu. Hadis kata kalau lagu tu. Jadi akhir sekali oleh tak ikut petunjuk Al-Quran ni, Allah Taala bagi hak buruk lagi daripada tu. Nak sangat. Tak. Jadi sebenarnya apa petunjuk Quran, apa petunjuk sunnah? Kembali doa kepada Allah, taat kepada pemimpin. Kalau dia salah nasihati dia, kalau dia tak nak nasihat, doakan dia dan sebagainya. Eh kalau semua orang buat gitu, 30 juta rakyat Malaysia ni doa Takkan Allah Taala tak dengar. Allah Taala kata wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kalau dia bagi juga tu musibah tu sebab kita. Bukan sebab ne? Allah Taala nak apa tu saja-saja nak bagi, tak ada hikmah di sebaliknya. Wallahu ta'ala alam Jadi kembalilah kepada Quran Kembalilah kepada Sunnah Dalam masa yang sama Jangan pernah lupa Dan jangan pernah tinggalkan Minta doa kepada Allah Agar diberikan petunjuk Ihdinas siratal mustaqim Ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus Doa sama itu Ha doa ha iftitah dalam qiyam saya sebut dah tadi ne ihdini oh, limahtulifa fihi minal haqqi bi idnik fa innaka tahdima man tasya'u ila siratin mustaqim da'a ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ta'atik qul sepanjang-panjang ha, sebab kita sangat berhajat kepada Allah azza wa jalla kita semua fakir kepada Allah subhanahu wa ta'ala sangat berhajat sangat perlu kalau tidak kerana hidayah dari Allah ada kita ni pun terkontang kontang kanting. Ne. Laula wa wama kunna linahtadiya laula an hadanallahu. Kalau kita ni Allah Taala tak bagi petunjuk, eh tak tahulah kita. Alhamdulillahillazi hadana lihada. Puji dan syukur bagi Allah yang telah memberikan kepada kita petunjuk ni, telah bagi Quran dan kita diberikan taufik oleh Allah untuk jadi orang yang baca Quran. Berusaha memahami maknanya Walaupun sebenarnya Perjalanan kita ni jauh lagi Nak banding dengan orang-orang salafus salih yang sebenar Cuma kita ni Mengikut jejak langkah Kalau tak boleh Ujung kaki Boleh tapak kaki pun tak apa dah Bekah dia Kalau tak boleh pun Biarlah kita ikut Debu-debu dia Maknanya Kita tak boleh gandum dengan dia pun Kita boleh melangkah pijak belakang dia. Tak boleh melangkah pijak belakang dia pun. Biarlah kita tengok oh dia debu dia, tu tu. debu pak dia tu situ. Kita pun ikutlah dia. Ikut lapulah bahasa kita. Kak. Kalau tak boleh konvoi dekat-dekat, tak boleh tupai naik sekali, kita konvoi ikut dia. Kalau tak boleh konvoi pun, nu lapu dia No kita ikut tu tak apa dah. Kalau tak boleh gak ikut saya buat lah. Yang penting ada, jangan ikut jalan sendiri, eh. Ha, wallahu taala alam. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته